Sini lah, belakang sini. dia. Tulis belakang dia jangan tepuk. Tepuk tepi ni saja dah. Tepi ni? Tepi sini. Habis tepuk kaki Sini sini. ataupun sini? Belah sini dah. Tapi dah tepuk ni. Habis ambil 3 jari gini. Manis dah. Buat gitu. Oh, dia kena atas batal lagu ni lah? Atas batal. Ni sebab kita nak Ni batal dia. Biar badan dia curve gitu dah. Oh. Jadi pegang gini tepuk lah. Kau kata dia itu. Kalau dia nangis berhenti dah. Sebab bila dia nangis dia punya Tak selesa. bukan tak selesa, takut sakit. Sakit. Tulis dah. Mana kalau dia nangis berhenti? Nangis berhenti dia mata. Ini sedap ni. Getar pipi-pipi. Bukannya ada. Pipi sikit. Rekod sampai habis. Dia kata baiklah kahak dia tu. Buka dulu dah dah. Maknanya dia cair kahak untuk Dia untuk cair kohok, lepas tu hak ni mudah tubik lah. Sama ada dia tubik. buka saluran lah lebih kurang gitu lah. Buka saluran, lepas tu hak mana lekat dia paru ni dia jatuh. Maknanya ni pak dia kena tepuk dua-dua belah lah. Dua belah. Muka paru-paru kiri kanan dah. Kalau besar payah gini nak dukung. Molek lagi ni. Pak saya ni Kekok. tua lah sakit pinggir. Boleh. Si adik sedap boleh. Kalau masah dia getar pipi. Jadi jari Nak guna semua boleh, tapi dia Faham. cover habis kan. Dah takut kena sebab sini paling prominent tulis dia. Paling Tapi lembut. ni dak mana? gini lah. Sini paling dia rasa tulis. Mana Tapi kalau kita nak elok pada kena sini ni. mana kalau duduk ni tangan ni ya. Tekan tangan. Boleh kata kaki tu tak ada masalah. Iya. Baru bunyi suara. Kita duduk sini 5 jam dah baru bunyi suara. Jadi uap tadi tu tak kena uap sama. Oh mana sedut tu. Sedut tu untuk cair kohok dia. Kalau tak uap pun tak apa. Napas luar aja. Jadi masa tu kat kita buat main klinik lah. Ni boleh buat rumah lah. Saja boleh buat lah. Nampak pun malam ni kalau boleh malam ni esok buat dulu ni. Di berapa kali kena buat ni? Maknanya 3 hari. 3 hari betul. Tu terus buat. Berapa kali sehari? 5 jam, selai 5 jam. Maknanya kita nak biar dia hidung dia kosong lah. Duk tubik kohok dia apa semua. Kalau ada budak dia nak tubik sendiri, tak ti budak sasaran ni kan. Kita kena tolong dia. Ya lah tu. Tak. Dia batik lah tu. Dia tak tubik. Dia tak kerti. Ada tubik ikut dia punya jeluak kau nanti kalau kelik dia jeluak. Jeluak tu memang sama kita. Dia jeluak tu sekarang dengan lendai. Cek lendai dia tu banyak. Putih kau kuning kau cek lah kau. Kau dengar tu. Ya start. Kau bulan ni be? Ni hari ni dalam 32 hari. 13 bulan lebih sikit. Tak kita. Habis dah tubik jeluak dia. Lendai-lendai semua tubik belakang tu. Okay. Bulan ni pula. Hanan. Mana aki-aki? Wah, Sadik nama apa? Tak tahan ni. Rubik dah. Oh, gitu cara dia. Tak main klinik, tak main hospital tak tahu. Bagus klinik ni dia ajar belakang. Boleh kena ajak ni buat bodoh Bayo dia jaga tubik. Tapi ni kita nak kena tengok takut tepuk. Depan jari tu bit. Dia jaga bila kita Dia mula-mula kiri kanan belakang lepas tu pusing belak ke depan. Bila buat gini sebab hidup kedua kita condong gini. Ha. Untuk dia tubik selalu tu duduk payung. Nah, jadi bila kita duduk naik sendiri Tadi kena duduk biar lekung dah belakang. Ni jadi dia kena tidur berskala lah. Ini payung sikit tubik dah. Tapi cuma kita ajar juga. Semua kena buat. Juruhnya lah senyap anak. Tangan dia lain pula kalau duduk depan. Sama ya. Oh dia alih jari ni, alih jari ni. Oh tekok aku jadi gini. Kita kan tidak apa itu. Kena angkat tiap sikit. Kat tiap. Sayang. Engkau Dia kuat dia weh. Oh agak sudah ni budak ni. Ini jap pun tu. Hanan. Oh tidur semak je.
Dia tak kenapa bunyi dada. Tukar pula. Mana dia ambil tisu. Ya. Api mana? Oh, ini kuatnya. Tak apa pegang lagi dah ni. Pegang lagi dah. Masih dia juga banyak. Getar pipi. Mana kalau dia sakit, jerit tu dia sakit tu. Kita Berhenti kan. mentah. Berhenti mentah. Ni dia tak jerit ni sakit kan. Okey ya. Layan budak ni layan. Rasa dia sakit lah. Gitu cara dia. Ni siapa kata tua mesti pay video ni. Bila melaku ada pernah kita atas rebol, tak atas rebol ni sikit. Tadi tepuk atas belakang, dia tubik lah. Mau dia melaku macam mana? Duduk atas riba muda. Tak ya atas rebol gitu kan. Biar nerak. Lagi teruduk. Kepala, kaki gitu. Sebab kelas dah. Mudah lagi tu lagi. Mudah hari tu sini dia tubik. Buat tubik tu sini. Kalau gitu kita buat lagi tu. Buat tu latih. Tak gini tepuk tepi ni dah. Cuma kan nak kena buat tempat tulen ni. Jangan kena tulis lah. Apa kena tepuk tepi ni lah. Sedawa biasa kita tepuk gitu deh. Betul lah, tepuk atas tu lah. Semua kan sepuluh sedawa tu tepuk biasa tak ada masalah. Sebab kita bukan tepuk buat. Bahawa ni kita dia nak laju. Nak laju jadi kita kena hati-hati tulis sini. Jadi kalau sedawa tu buat selu-selu kan? Tulis tak masalah. Kau nak terawak lu. Teratih. Teratih dulu.